Seterusnya, kita akan lihat bagaimana peranan seorang pengerusi untuk meluluskan mini draft. Setelah ahli-ahli dan pengerusi bersetuju dengan draft minit yang disediakan oleh Urusetia dan semua komen dalam draft minit telah diperbaiki, pengerusi perlu meluluskan draft minit berkenaan agar draft boleh diedarkan dan status tindakan boleh dibuat oleh ahli-ahli yang terbabit. Email pemberitahuan akan dihantar kepada pengerusi. Selain itu, pengerusi juga boleh meluluskan minit draft minit berkenaan di dalam sistem. Pada kotak tugasan di sebelah kanan halaman jawatankuasa, klik pada pautan luluskan minit mesyuarat ini untuk meluluskan draft minit. Pada bahagian atas sekali, draft minit berkenaan, terdapat status minit mesyuarat di mana mesyuarat masih belum diluluskan. Untuk meluluskan minit mesyuarat, klik pada pautan luluskan minit mesyuarat ini. Selain itu, pengerusi juga boleh melihat laporan mesyuarat yang lalu jika perlu. Status minit mesyuarat bertukar kepada diluluskan. Dan pada kotak tugasan, kelulusan minit telah bertukar kepada tiada rekod ditemui.